아 헬로 베랑 상세 아시면 상한테 걸 음착 소타양이 그다 그거 미디 오나 내게 날 베랑 아 날 중정 우자 한다고 봐 프린 갈려 음착 빵아 아 음치샤이안 아 프린스 카랑 니로 오늘 이 바닝 음은 온치샤 미시업 맨 미시업 뭐라 이안 프린스 카랑 만 다오 비숭 레 녹층 녹층 레 남고 바랑 만 다오 비숭 음착 다 프린 중나 이안 다들 비마 비숭 만 앞선 로 플라이 겐 녹나 시문 바탕 원 강나 그다만 겐 승아 다오 치 농고랑 나 맹에 다람 치 농고랑 겐 되겠 나 바자로라 시리 바친 바자로라 대기양 님 숭이 레박만 만져 나 토크랑 디 동안 니만 나 토크랑 나 토크랑 알아 나 스스 가자 니 아야 가만 중원 바지마 게임 나오 다미요 맹한 되게 멍 메시멍 리아 보면 비디오 보 맹랑 되게 멍 나오는 시간 속죠 미션고 생소하 루 나 옹고랑 나 담에 라이벤도 만져 아이고 아 내 비디오 본 양 아이벌 맹랑 나오는 시간 옹고랑 니 저거 피안 Sakpre ka pa, sakpre! Rupin lang, naging na siya dara muna siya iba. Siya muna ako dara muna ba? Siya ni magsong iba ko kung manjan. Hindi muna ako tingkatang ko sa kaya ha, may kulakin mo. Tingin na! Ken tahu tingkat campur ni, tingkat campur ni, tingkat campur. Ah, wah, cukup ni, topi kok cukup ni. Ayah, oh baik. Wah, dah topi kok kan topi. Ayah, kasut saya awak. Nak ayah baik saya lu kahatu demo. Langsung ke masih cakap cukup. Ya, topi kakak. Tahu tingkat cang yang ya, tingkat cang. Daram bazar lo sih macam daram bazar kamu jadi kamu tahu tiga cang yang ya. Pengrang dekat mana sih? Tiga cawan dari macam tiga cawan orang mereka na ukuran kulitnya mo. Now mana nampak wara dalam sandi wani kemudian untuk ukuran kulitnya kon dekat mana dal deh yang min min di sokap jok yang yang di kahden kemang mangai roh ya. Min di we min di sokap jok ya tuh pal keban kampot terak keban keba. Dalam sini ya sih sini songi deh bangun sokap ya. Jika asam cipak kering, asam asam cipak kering, orang dah tahu cipak tu cing sandi. Bukan macam ni, kita mungkin megalai cipak kering, apa megalai cipak pun dah kau sendiri kaya. Ini kita mungkin dah tahu cing ada macam ni. Ya, kau nak nak naik tu? Jadi macam ni lah. Ini baru macam. Cing ini sukses. Ini baru party ha. Ini baru dia sangat sebiji. Cinta sangat bang tak nanti tulis lagi sebiji. Ini baru macam ni. Ah, mai ba, waktu saya nak macam waktu. Manjak hamungja ni mana kurainok? Yang kurainok. Tuah, mai bawa kerana iban cah rongrong mana riba rongrong hamungja. Mendingan mana darah mana riba darah bawa hamungja. Tika cang mana riba tika cang bawa hamungja. Mendi mana riba mendi bawa hamungja. Dah last tu ya. Dah aku manjuk dengan dia mana sekarang pernah cang ikut. Ti bang Adi. Manjuk tau deh. Kaya. Wang tu kaya. Harus tegas. Ya rajok, tahu deh bisungan ya, bisung di cakap dok ekon sek, bisung mau cepat le, tahu cingkup. Arbing orang dingin lah, tahu cingkup. Jisa nih tak ingin nala mana, na, gimana cak nak ya? Arbing sekarang dongwa bisung bal mo, dingin lah ya, kau cai mungkin nanti nanti main ken, ciri play mung na, ya dua ragu bako, semua cak play nak di kampung ke dua, main ken. Tapi dua nak di cingkup dal de kaman udeng jo, tahu ini kapura cakap nala mana? Hai nak pura ya? Ah ya, pakai. Yang pak pura mengenai disungci. Dia cingat tak cingna. Pak pura cakap mengenai dia itu. Cakap dia mesuwat cewa, sungguh cakap mesuwat itu dalam Malaysia, sungguh cakap dia terkini dalam Malaysia. Ini kan cakap dia mesuwat cewa, cip cip cakap dia. Ah, pingrang dia mendaud dia cingat nukci dia play dia nukra, manjok, ada nak aku cuma jok dengan, kalau dia nukci dia sedih dia wang jok. Ayah sih tinggi nukun ba. Nak dapat cuma
teh di enam ya ha nih gimana mi suang mungkin video kau buat kujar video kau nanti kau like kan kita kual nabi harus jangan kita terus macam macam sini kau nabi macam sini kau jangan kita terus kual nabi mo dia menit pengiran kau dia cuma di play itu ayo kisang kisangan kampung nak pula ba tau masuk riang ya ha riang inju. Kau cuma main aja lah, udah. Petrol pump, lemah petrol pump. Alplat kau bikin apa aja udah? Kau cuma main aja ini. Arping rang, dekat mana cinga? Dalian. Dura ke bawah kau zaman jok, wah ni bah Michael cari cahat gen ni bah, cahanun cahku pandi mana ya kamu, ni kau cari zaman jok ni bah, soalnya kalau chance kajok ya dah tham ruram saya bawa pasung jok, ni bah cahang kau tiap mesu kat jok, ni kau mana mor pengen, video dia nun buat naik nok, nasi mung video kau nampak kau cuma di like kanak tak gual nabi, arah jen ketar bawa mandi kau cuma di channel kau nampak kau cuma di channel kau subscribe kanak tak gual nabi mo, ni kau mana, cinga dah ya pengen skat dah si cingi ibu bawa sakit ni, bisung ni songci bah cum. Tolong garian ya saldoan macam ni bo saldoan macam dah pelik saldoan macam ni kemudian cengah dino ni tak kaya dongsuan jok bisung dah ibu pelikan, dek mana dah cengah apa sih tika cangcir yang nama ni, tika cangcir yang boleh dia kisah kau video sih nak kainok tahu yang ini cengah start kat yang gen, wah kisah kau video nak kau nak tahu gen tika cang, mayung ni tika cang oh tika cang oh mina bazar orang ni ya, buci dah cengah yang ni ya. Dek mba, aku ada aja nih, kuba aku jauh je, mana bi, aku jauh mo, dek emang na, berpengin lang, ya san wajen dalih biji deh, nasi mang niya biji ku cak cikin deh, sakanti sak prokon betila, sakanti nan, bye bye.